Ah, ada lagi lu. Okey, okey, okey. Daging ayah. Which cousin is Indiana? Daging ayah. Athe ma, api ma yara to song. Sama na so ma je ta yara. Wa ko ni. Mega. Wei, Sabi. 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 1-0. 1-0. 1-0. 1-0. Indiana are matevi. 1-0. Nampak ni, mesti kita sudah cuci hati ni lah. Ia boleh jelas semua. Nampak ni, temur nampak ni apa panas lah. Hey, tengah pon nak kita panas lah. Bukan apa. Muka itu lawan apa ni? Kami lawan kita cuci muka. Muka ni cuci dia sekarang. Kita cuci. Kita balik ke sana lah. Orang kita malay. Muka apa? Lagi apa lawan aje walau kami lawan lewat kita cuci lagi. Lagi. Lagi apa lawan? Kami lawan kita cuci lagi. One. Papa kuat silir juga. Jemana papa kuat silir juga mana? Awak Uma. Lebih depan ni, Uma. One sampai c. Two. Pakutua. Two, three. Two, three. Mereka tak wujud jahat. Mereka wujud jahat. Baru lagi. Cuba kita apa? Macam apa? Hey, berdua apa? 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 Berdua Three, two. Two.
5-2 6-2 Ah, main dia 21 kecil ni. 21 kecil. Sada macam ada sila mana. Ha, macam ada sila mana. Macam nak dia. Dua nak dah. Nama aku bila. 7-2 7-2 dah lima. Mana dia ada? Kuat. 7-2 Kaya bau ya subuh dah gua.11-3 Cookie.
44 Yeah.